Ya, itu dia. Berita Rijai di khas PM9. Kalau tadi Awan kita dah berbincang mengenai isu ekonomi. Yeah. Sekarang kita nak berbincang mengenai isu politik pula. Kalau lihat unik ya, UMNO kini telah kembali sebagai di barisan hadapan, kena driver. Ya, 22 bulan sebagai pembangkang. Ketika itu PH menjadi kerajaan, kemudian 18 bulan bersama PN, tapi di belakang, di seat belakanglah. Dan sekarang hari ini kembali di seat hadapan dan kiranya berkekalan sehingga PRU ke-15. Ini bermakna UMNO tidak akan tidak pernah bertanding pembangkang. Di PRU sebagai pembangkang. Itu antara fakta yang menarik. InsyaAllah. Jadi kita nak mengulas lebih lanjut lagi mengenai isu politik ini. Okey, dan tetamu kita adalah Profesor Dr. Nik Ahmad Kamal Nik Mahmud, Pakar Perlembagaan UIAM. Assalamualaikum, Prof. Nik. Waalaikumsalam. Salam Hadi dan Puan. Ya, sihat ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, bagaimana Prof. Prof. Nik melihat pelantikan ini? Salam tamat. Satu pelantikan yang boleh dikatakan agak mengejutkanlah pada setengah-setengah oranglah. Kerana ia bertitik tolak dari satu krisis atau kemelut kerajaan apabila kerajaan PN telah hilang majoritinya dan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri terpaksa meletak jawatan. Dan selepas itu berlaku seolah-olah tarik talilah antara pembangkang dan juga penyokong-penyokong kerajaan, parti-parti kerajaan yang berebut untuk mendapatkan sokongan ya, kerana angka magic itu ialah 111. Dan apabila angka magic itu dapat, maka ia dibentangkan kepada Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Dan apabila ia dapat dibuktikan dengan bukan saja dengan SD, dengan akuan bersumpah, malah dengan pertemuan dua mata dengan setiap 114 dipanggil ahli parlimen yang menyokong calon yang menjadi Perdana Menteri hari ini. Dan dikatakan juga mungkin akan ada satu undi ataupun pembentangan undi percaya di parlimen nanti. Kita lihat, kita tunggu dan lihat. Hey, Prof, kalau kita lihat ya, Prof, Datuk Seri Ismail Sabri ini adalah orang tengah antara UMNO dan juga Perikatan Nasional, dua kumpulan yang kini menyokong beliau. Dan tapi dalam masa yang sama, PN juga meletakkan syarat, kira sokongan bersyarat. Jadi bagaimana Datuk Seri Ismail Sabri nak mendepani perkara ini? Baik, kalau kita lihat titah daripada Istana Negara ya, masa perkara ini menjadi begitu panas sekali, iaitu sokongan itu kepada seorang calon itu hendaklah tidak ada syarat. Tapi kita tahu bahawa daripada apa yang disebut oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin dan telah disebarkan dalam akhbar dan media ya, bahawa sokongan bersatu terhadap calon Perdana Menteri ialah sokongan bersyarat. Antara lain ialah mesti tidak ada calon ahli kabinet itu yang mempunyai masalah di mahkamah ya, ataupun mempunyai rekod-rekod yang tidak baik dan sebagainya. Tapi kita lihat ini sebagai syarat yang memang telah difahami sejak daripada kerajaan PN pada bulan Mac 2020. Ya, bahawa kita tahu bahawa sokongan bersatu dan sokongan UMNO bersama bersatu untuk mewujudkan kerajaan masa itu dengan cara bahawa tidak ada mereka yang terlibat dalam kes mahkamah sebagaimana-mana ahli kabinet. Dan ini diteruskan. Namun ia dilihat dari pelbagai sisi lah, dari sisi orang-orang UMNO bahawa itu adalah syarat yang tidak seharusnya diberikan dalam keadaan dipanggil sebagai Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda mengatakan bahawa mesti tidak ada syarat. Tapi kita tunggu dan lihat. Saya pasti bahawa ini adalah satu bentuk kompromi lah antara dua pihak tersebut yang masih lagi saya rasa masih lagi dalam konflik. Dan kita hanya ingin menunggu bila nama-nama ahli kabinet nanti diberitahu pada semua, baru kita lihat bagaimanakah apa bentuk konsesi yang telah berlaku antara kedua pihak tersebut. Dan situasi politik sekarang dan mungkin masa depan juga adalah sesuatu yang sukar diramal
Prof, Pronik. Hmm. Ya. Yeah. Jadi kalau kita katakan yang Datuk Seri Ismail Sabri hanya bertahan sebagai PM sehingga PRU sahaja atau selepas PRU, mungkin beliau mampu bertahan? Saya seperti Adi dan Wan juga mahukan tidak ada konflik lagi. Ya. Kita tidak mahu lagi kemelut dalam politik dan negara kita. Kita tidak mahu kerajaan terganggu-gugat oleh masalah-masalah konsesi ini, masalah-masalah antara dua parti politik terutama dalam PN ini. Tapi kita harapkan tidak ada konflik lagi. Namun, kita tidak tahu ya apa yang berlaku di dalamnya. Kita tidak tahu apa yang difikirkan oleh kedua pihak tersebutnya. Apa yang saya boleh fikirkan ialah bahawa melihat kepada apa yang berlaku, ya, apa yang berlaku sejak beberapa minggu yang lepas, ya. Dan saya pasti bahawa setiap ahli politik dalam PN mengharapkan tidak ada lagi apa bentuk konflik, ya. Itu yang saya pasti. Dan saya pasti juga bahawa kumpulan dalam UMNO yang menjadi punca kepada konflik atau punca kepada kerajaan jatuh baru-baru ini sedar bahawa mereka tidak boleh bermain dengan bermain dengan isu ini kerana ia akan memberi kesan yang besar kepada bukan sahaja kepada kerajaan malah kepada rakyat secara keseluruhan. Dan ini diperingatkan lagi oleh Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Tuan Agong dalam kenyataan-kenyataan yang dikeluarkannya. Dan juga Raja-Raja Melayu juga telah menyatakan perkara yang sama bahawa kita harus tidak menekankan kepada kepentingan politik masing-masing. Kita perlu memberi keutamaan kepada kepentingan negara dan kepentingan rakyat, khususnya apabila rakyat amat tertekan masa ini dengan pelbagai isu selain pada isu pandemik, isu tidak ada kerja, isu tidak ada pendapatan dan sebagainya. Saya pasti bahawa dengan adanya perkara-perkara ini dan ingatan-ingatan yang diberikan oleh semua pihak, maka saya pasti bahawa Datuk Seri Ismail akan terus insya-Allah sampai ke masa yang sesuai bila parlimen akan dibubarkan dan pilihan raya umum akan diadakan. Ya, baik Prof, seorang terakhir mungkin pada kacamata Prof sendiri, bagaimana Prof melihat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob sebagai seorang Perdana Menteri? Baik, kita lihat bahawa beliau bukan orang baru ya dalam politik. Beliau telah berkhidmat dengan Perdana Menteri sebelum ini dan beliau telah berkhidmat dengan cemerlang di bawah PN selama 18 bulan. Ya. Beliau adalah, saya anggap beliau sebagai pemimpin kapten dalam isu pandemik. Apabila kita menghadapi pandemik sejak Mac 2020 sehinggalah hari ini, beliau di hadapan sebagai Menteri Senior Pertahanan dan beliaulah berkhidmat dalam memastikan bahawa MCO, PKP kita berjalan lancar dan semua SOP berjalan dengan baik. Beliaulah menjadi sebagai petunjuk pada kita semua setiap hari di televisyen setiap petang ya, pada awal-awal dulu dan kita mahu beliau menjadi seorang yang sama. Memastikan bahawa semua perancangan pelan pemulihan itu dapat dilaksanakan dengan baik dan oleh kerana cara beliau itu secara yang orang panggil beliau tenang. Dan tidak terburu-buru ya tidak terburu dan ia dalam bentuk secara kelembutan itu tapi tegas itu saya sesuai sekali. Ya, Prof Nik, satu je soalan ringkas saya. Ramalan Prof Nik, TPM siapa? Okey. Saya melihat bahawa konflik ini bertitik tolak daripada UMNO yang mahukan tempat yang lebih utama dalam kerajaan. Saya sejak 2020 lagi bulan Mac. Saya pasti bahawa keadaan yang sama berlaku iaitu Bersatu juga mahukan satu kerusi yang penting dalam kabinet iaitu Timbalan Perdana Menteri. Saya pasti bahawa Timbalan Perdana Menteri adalah daripada Bersatu. Okey, terima kasih banyak Prof. Okey, terima kasih Prof. Assalamualaikum. Terima kasih. Seorang pakar pelbagaian UIAM. Baiklah itu penjelasan Prof mengenai cabaran politik yang dihadapi oleh yang bakal dihadapi oleh kerajaan baru Malaysia pada hari ini. Baik.